Yang syakki mengandungi dadah cecair yang berasaskan kepada ganja dan juga ketamin. Jadi dalam operasi-operasi ini didapati pengedar-pengedar telah menggunakan laman sesawang e-dagang ini untuk mempromosikan produk-produk yang disyaki mengandungi dadah-dadah ini. Ya, dadah yang dikatakan berasaskan kepada ganja dan ketamin. Okey, yang dah ambil gambar tu tolong jangan tinggal. Jangan gambar beg dan jangan masukkan.